mulu kan. Ayo lagi. Herman. Oh, gue tahu. Ya wow. Putih dan. Ya wow. Taruh di atas. Nah. Taruh. Keringet aja itu jalan. Wah, lembut-lembut. Masih naik ke sini, Nas. Wah, sampai. Kuya, ayo anak kayak kita petakar lagi kuan kuan. Asal suka apa nih lembut. Oke lah. Lebih apa dia mengikut? Wah, nang lembut-lembut nak. Oh, dengar tu dia pedung. Lagi lembut rumah ni tak dia. So, gihab saja lah. Gihab saja lah. Betul deh. Awang. Oh, gihab lah. Gihab lagi. Awang. Mau di nama Taino? Benar nih. Tato. Ya sudah. Naman. Hah? Ya baik dulu baik. Nampu tumbuh. Naman. Bubu sendiri. Hah? Bubu buat. Kesili itu tuh. Nampu pun kan? Napa? Napa? Kita mau pakai lembut. Kau nakal? Wah, lembut lah. Napa? Napa cuba bawa jemai lembut lah. Nila, enggak was? Ya was tu. Kau kesini lah. Lembut lah. Hin lembut. Warsa reha belum tumbuh. Jadi putar ke anda dah terplan. Dia nak balik mana ay? Arang bu ya. Ku banyak ni lon. Arang. Macam macam kau je nak no. Dah. Goodbye. Bawa tu macam kau macam ni lon ah. Kau betapa kan? Kau dah lau. Kau ni senek tunuk, kima tunuk atau kili dina? Duduk kah? Arka gua ngono matata. Kau senek tunuk. Tak.